Kasim untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Salam sejahtera. Salam stay at home. Yang berusaha barisan pelong kanan. Puan Suhana, pelong kanan 1. Puan Clay Kimsin, pelong kanan Haliwan Merit. Encik Joshua Tuah, penolong kanan Kokurikulum. Encik Sophie Anwar, penolong kanan 6. Ketua-ketua bidang, guru-guru dan murid-murid, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir pagi ini. Alhamdulillah, kita panjatkan syukuran kerana kita dapat bertemu di alam maya untuk perhimpunan semasa PKP ini dijalankan. Jadi ada beberapa perkara yang perlu yang kita nak sampaikan lah kepada semua pelajar khasnya dan juga kepada ibu bapa lah untuk kita sama-sama melihat sejauh mana kita punya capaian walaupun kita mengalami masa yang amat sukar dalam pembelajaran ketika ini, tetapi insya-Allah secara beransur-ansurnya kita akan cubalah seberapa yang mampu untuk kita mendampingi pelajar-pelajar kita ini, walaupun saya dipahamkan ramai guru kita yang sebenarnya berada jauh, ada yang di Semenanjung pun ada, jadi tapi masih boleh dapat kita melakukan PDP lah sepanjang PKP ini. Jadi saya ingin mengucapkan sabas dan tahniah kepada unit ICT kerana berjaya membangunkan satu aplikasi yang boleh pelajar belajar secara dalam talian untuk sama-sama kita merujuk kerja-kerja ataupun nota-nota yang diberikan oleh guru. Jadi dalam masa yang sukar yang kita diuji sekarang ini, banyak cabaran lah. Kita melihat kalau daripada segi pembelajaran maya ni kadang-kadang boleh pelajar-pelajar ni ada juga yang nakal sikit. Dia suka orang kata main jadi CCTV saja. Jadi kita apa yang kita harapkan terutama kepada ibu bapa dalam keadaan kita sekarang ini, mungkin guru-guru kita akan melakukan PDP dan sebagainya di dalam pembelajaran maya ini. Jadi kena pastikanlah anak-anak kita tu supaya dia mengikutilah jadual yang telah kita berikan, dan untuk perhatian ibu bapa, kita punya jadual tu memang kita rancang betul lah, mana yang perlu kita tekankan kepada pelajar kita untuk sama-sama mereka mereka tidak ketinggalan lah. Jadi ini adalah cabaran-cabaran kita lah. Kami sebagai pendidik ni kami kena berusaha lah untuk memperbaiki mutu PDPC. Tidak kira lah sama ada pelantar yang kami gunakan, ada yang kami gunakan dengan Google Classroom,
ada juga yang kami gunakan dengan aplikasi yang kita bangunkan, dan ada juga yang menggunakan aplikasi Telegram, WhatsApp dan sebagainya itu. Jadi kira-kira lah dimanapun berlaku kita kita lah supaya semua pelajar dapat pelajaran yang sebaiknya lah. Jadi kepada guru-guru saya ingin mengucapkan berbanyak terima kasih atas tahniah karena usaha yang tidak putus dan tidak jemu untuk membantulah semua pelajar kita ini. Dan yang paling terkesan saya rasa bukan yang paling besar terkesan adalah pelajar-pelajar kita yang pelajar SPM dan STPM. Tapi alhamdulillah lah untuk STPM setakat ini tidak ada masalah lah. Kita terima laporan untuk pembelajaran mereka secara online, tidak ada masalah lah. Tapi yang SPM saya lihat macam ada sedikit masalah lah di situ. Jadi mintalah ibu bapa pastikan pada anak-anak untuk melihat memastikan anak-anak ini sentiasa berada di pastikan mereka bersama-sama guru mereka. Sebab kalau mereka pegang handphone pun belum pasti kita tahu mereka ini belajar atau tidak kan. Tapi yang penting coba tengok, perhatikan mereka ini ada terlibat atau tidak. Sebab saya dipahamkan ada satu kelas itu paling-paling sampai 3 orang saja yang online. Sedangkan dalam satu kelas kita ada 20 lebih, 30 pun ada kelas. Tapi masalah utamanya ialah pelajar kita ni bila cikgunya mengajar dia tidak mau ikut, dia masuk sekejap lepas dia keluar. Jadi mintalah supaya pelajar-pelajar SPM ni jangan permainkan, jangan membuang masa kamu, dan pastikan untuk terus bersama guru kamu, sebab kita tidak ada masa untuk kita kontak lagi, dan kelas tambahan pun sukar untuk kita buat sekarang ini. Jadi ini peluang kamu, kena kejar dan berusahalah. Saya melihat dari ada beberapa laporan lah di tingkatan 5 SPM sendiri banyak nih yang tidak mahu ambil peranan mereka dalam pengajaran maya guru-guru ini. Jadi kita harap supaya pelajar-pelajar kalau istilahnya dan saya amat terharulah untuk perhatian ibu bapa juga. Kadang-kadang ada guru bukan yang sampai top up handphone anak-anak tuan-tuan semata-mata untuk anak-anak tuan-tuan ini ikut kelas kita. Jadi alasan tidak ada. Tapi kalau ramai itu lain cerita lah. Tapi yang sekarang ini ada guru kita yang kita nampak, kita lihat memang ada masalah, kita bantu untuk top up supaya mereka ini belajar. Tapi saya minta kepada pelajar jangan sia-siakan pengorbanan guru-guru kamu yang sudah bagi saya sampai sebelum ini pun kita pernah sampai malam, tapi bila kita elakkan supaya jangan sampai malam, jadi pengajaran kita buat 11 siang dan sebagainya itu ramai lagi. Ya sebenarnya guru kita memang bersemangat untuk mengajar, cuma saya mintalah penyertaan daripada pelajar. Contohnya lah macam kelas
saya ya 26 orang. Contoh lah, 26 orang. Dan yang ada handphone ataupun ada peranti ataupun ada laptop di sana, dia hanya ada 20 orang. Jadi 20 orang ini kita lihat kita masih boleh meneruskan pembelajaran, tetapi memandangkan bila kita lihat di sana ada 2-3 orang saja yang baru bangun pun ada macam-macam lah perangai dia. Jadi kita mintalah kepada semua pelajar untuk ambil peranan. Dan yang saya paling titik beratkan ini kepada pelajar tingkatan 5 lah. Tingkatan 5 SPM dan tingkatan 6 STPM. Dan saya belum dapat lagi perkembangan terkini berkenaan dengan kerja kursus yang mesti mereka selesaikan. Dan ini pun kami mintalah kepada semua ibu bapa untuk memantau pengajaran kerja kursus yang diarahkan kepada pelajar. Jadi sebenarnya alasan tiada handphone dan sebagainya ini, saya rasa sepanjang persekolahan banyak tuh handphone kita rampas sebenarnya. Jadi tiada istilahnya handphone ini boleh dikatakan rata-rata lah pelajar yang terdapat. Mungkin yang masalah utama ialah mungkin data dan sebagainya. Dan kita ada juga sharing juga dari beberapa serikat yang mungkin boleh tuan-tuan boleh apply untuk mendapatkan SIM card percuma lah. Saya pun tidak berapa ni. Jadi yang ini untuk data sebenarnya, data bagi serikat-serikat telekomunikasi pun sepanjang PKP ini pun sudah dibagi 1 gig setiap hari. Contohnya macam Selcom, dia akan bagi dari pukul 6 pagi sampai 6 petang. Macam serikat telekomunikasi yang lain, contohnya Digi, dia dari sepanjang hari itu dia bagi 1 gig percuma. Dan 1 gig ini bukan sebulan, dia tidak ada hari. Jadi yang penting top up lah, mungkin top up sikit RM5 apa semua, kamu akan dapat data free. Jadi gunakan data itu bukannya untuk setakat untuk permainan video game dan sebagainya. Gunakan dia untuk pembelajaran kamu. Banyak. Sebenarnya alasan tiada buku teks dan sebagainya itu pun cikgu sendiri pun semua bekalan buku cikgu tertinggal di sekolah. Tapi apa yang cikgu lakukan, kita cari bahan itu semua di internet. Cikgu tidak perlu datang sekolah untuk ambil buku dan sebagainya. Tapi ada juga tuh yang mau ambil buku. Tapi sebenarnya bahan-bahan pengajaran dan pembelajaran itu kalau kamu cari di Google, semua ada nih. Tidak perlu lagi pergi mencari buku teks. Saya tiada buku teks online pun banyak sudah. Jadi alasan tiada buku dan sebagainya itu bukanlah alasan yang kita boleh terima pakailah. Dan kita pun baru sahaja bersyarat dengan pengarah tadi, mungkin persekolahan masih lagi kita tangguhkan seperti biasa. Cuma belum ada ketetapan, dan kecuali untuk pelajar-pelajar SPM nanti akan ditetapkanlah macam mana cara prosedurnya dan SOP-nya. Dan setakat ini pun kita sudah bersedialah daripada segi sekiranya PKP sudah ditamatkan, kita sudah bersedia untuk bagaimana SOP yang kita perlu aturkan untuk sekolah, dan mungkin akan melibatkan kerjasama dengan pihak PIBG untuk membantu kita lah. Jadi
InsyaAllah banyaklah yang kita bincangkan bersama Dr. Pengarah tadi untuk kebaikan sekolah lah. Jadi insyaAllah suasana yang sukar ini mudah-mudahan pelajar-pelajar SPM kita boleh dia semakin mungkin kadang-kadang apabila kita rasa semakin sukar semakin orang kata makin kuat cabaran kekuatan kita tu makin tinggi contohnya lah kan banyak kan pelajar-pelajar yang berjaya yang pelajar-pelajar yang daripada yang latar belakangnya keluarganya susah dan apa semua kita lihat dia punya potensi dia nanti jadi saya mengharapkan mungkin SPM kita mungkin boleh melonjak insyaallah kerana mungkin keadaan yang sukar ini SPM dan STPM kita yang pertama kali mungkin kita ni dalam STPM ni pun ini first time ni kita STPM dan kita mengharapkan sebenarnya untuk STPM 100% lulus itu dan kita mintalah untuk pelajar STPM pun berusaha lebih keras lah dan mungkin kita tidak akan dapat dulu buat perhimpunan secara perkumpulan dan sebagainya itu. Sebab itu kita tidak dapat buat dialog prestasi untuk kita sama-sama. Jadi sekali lagi saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak PIBG juga yang sama-sama support kita dalam suasana dalam suasana pembelajaran yang begitu sukar lah bagi saya. Jadi insyaAllah ibu-ibu, bapak-bapak kena banyakkan bersabarlah memberi didikan kepada anak-anak tuan-tuan supaya orang kata banyakkan bersabarlah sebab kami ni guru ni biasa sudah dengan menghadapi 30 orang pelajar kita pun sudah rasa memang orang kata tahap dewa lah sabarnya tu. Jadi insyaallah kalau ada support daripada ibu bapa anak-anak kita macam mana sekalipun keadaan sukarnya insyaAllah pasti berjaya. Jadi kepada pelajar SPM saya mintalah SPM, STPM terutama yang SPM lah yang sekarang ni banyak komplain yang SPM dalam grup-grup WhatsApp tu jangan lagi krik-krik tanya beri maklum balas dengan kerja guru tu. Jadi bila guru bagi kerja kadang-kadang kita tidak dapat kumpul data siapa yang faham, siapa yang sudah buat, siapa yang yang sudah menguasai dan sebagainya tu. Itu yang kita harapkan supaya pelajar-pelajar ini teruskan usaha kamu, jangan berhenti di situ saja. Jadi insyaAllah nanti kita akan umumkan dari semasa ke semasa perkembangan daripada pihak GPN dan daripada GPNS sendirilah untuk apa-apa perkembangan berkenaan dengan persekolahan dan sebagainya. Saya rasa itu saja. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.